Salam sejahtera Malaysia Denyut Nadi, suara rakyat bergema di channel ini Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share Malaysia kita punya, cintai Malaysia ku, kita jaga kita Salam sejahtera Malaysia, Denyut Nadi, suara rakyat bergema di channel ini Hairan juga Semakin meronta Semakin meroyan, semakin lebih banyak persoalan yang timbul berkenaan dengan projek-projek yang telah dilaksanakan atau belum dilaksanakan dalam peringkat kontrak untuk diluluskan dalam peringkat uh, rundingan dalam peringkat baru nak mula dan banyak lagi peringkat lah adalah uh, paling paling uh, banyak persoalan yang makin timbul adalah tentang projek tebatan banjir Tuan Ibrahim Tuan Man. Baru-baru ini Tuan Ibrahim Tuan Man di dalam kenyataannya berkata saya tidak pernah tanda tangan surat setuju terima projek tebatan banjir. Persoalan yang muncul seterusnya dengan soalan itu ialah kalau dia tak tanda tangan siapa yang tanda tangan? <laughs> siapa yang tanda tangan? Siapa yang tanda tangan? Ah, sebab menurut Datuk Sri Anwar Ibrahim, menurut Datuk Sri Anwar Ibrahim itu sudah ada pun ketirisan. Jadi kerana itu dibatalkan. Jadi siapa yang tanda tangan surat tersetuju terima projek tebatan banjir itu? Takkanlah pula, takkanlah pula Mahadir yang tanda tangan. <satisfied> takkanlah pula Rafizi yang tanda tangan. Takkanlah pula Takkanlah pula Lim Guan Eng yang tanda tangan Atau Muhyiddin kah yang tanda tangan Atau Ismail Sabri Yaakob kah tanda tangan Atau apa, uh, Siapa itu uh, Tengku Zafrul kah yang tanda tangan Menteri Keuangan Pelik bin Ajaib Siapa yang tanda tangan Surat setuju terima projek tebatan banjir saya fikir kalau memang betul sudah ada surat setuju terima projek tebatan banjir itu Perlulah didedahkan kepada rakyat supaya dapat dibersihkan nama Tuan Ibrahim Tuan Mani ini Daripada banyak tomahan perlulah ditunjukkan siapa yang sudah tanda tangan uh, surat setuju terima itu Tuan-tuan dan puan-puan, bekas Menteri Alam Sekitar dan Air KASA iaitu datuk sri datuk sri tuan ibrahim tuan man menegaskan bahawa beliau tidak pernah menandatangani sebarang surat dia tidak pernah menandatangani sebarang surat berkenaan dengan surat setuju terima kepada mana-mana syarikat berhubung projek tebatan banjir Tuan Ibrahim turut mempersoalkan juga jumlah peruntukan sebanyak 7 bilion ringgit Malaysia yang hendak dikaji semula oleh kerajaan persekutuan seperti diumumkan oleh Perdana Menteri baru-baru ini. Berikutan peruntukan asal adalah 15 bilion. Makin pening aku. Makin pening. Setakat ini katanya tidak ada SST yang dikeluarkan kepada mana-mana syarikat. Jadi tidak timbul soal hendak batal sebab ia tidak lulus dan belum dimulakan lagi. Selain itu saya tidak pernah menandatangani peruntukan 15 bilion ini. Baguslah kalau begitu. Baguslah kalau begitu batalkan saja kalau belum ada projek nak susah apa batal jelah. <laughs> batal saja. Apa yang tuan Ibrahim takut sangat? Tak payahlah takut. Saya juga pasti. Katanya saya juga tidak pasti. Saya juga tidak pasti dari mana datangnya jumlah 7 bilion yang dibangkitkan ini katanya. Tanyalah pegawai dulu. <laughs> kalau Tuan Ibrahim Tuan Man tak pasti, uh, susah juga lah kalau menteri sendiri tak pasti, oh, uh, susah itu. Uh, tapi nanti tak apa. Saya fikir Datuk Seri Anwar Ibrahim akan uh, akan dedahkan juga Ah, jadi seperti kata-kata pemimpin-pemimpin PN yang lainlah, mula-mula tak kenal, mula-mula jadi saksi, tiba-tiba jadi kenal, tiba-tiba jadi suspek, mula-mula tak ada kes mula-mula bilang hanya fitnah, tapi las-las mahkamah dakwa, sudah didakwa, tiba-tiba. orang-orang uh, di bawahan pula yang menyokong mereka pun memfitnah SPRM lepas tu minta maaf macam-macam lagi yang pelik-pelik berlaku. Nanti kita tengoklah. Kita tengok dan saya setakat ini saya masih lagi percaya bahawa uh, perundangan di negara Malaysia antara yang terbaik di seluruh dunia. Jadi kita berikan peluang kepada perundangan negara kita untuk berfungsi. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Bye bye. Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Seluruh Malaysia bergegar, seluruh Malaysia bergema, seluruh Malaysia tepuk tangan. Pasti ada yang menangis, ada yang gembira, ada yang terkejut. Saya ucapkan tahniah, saya tepuk tangan dulu. Tahniah diucapkan kepada Arul dan juga Najib Razak yang telah di telah pun dilepaskan dan dibebaskan daripada kes 1MDB. Ini pastinya satu berita yang menggembirakan untuk semua Semua penyokong-penyokong uh, Datuk Seri Najib Tun Razak Ini pastinya menggembirakan untuk semua Yang selalu saja mendoakan Datuk Seri Najib Tun Razak Supaya beliau tidak uh, dipenjara Tidak dapat bersalah dan dibebaskan Datuk Seri Najib Tun Razak dan bekas ketua pegawai eksekutif One Malaysia Development Berhad One MDB Arul Kanda Kandasami telah dilepaskan dan dibebaskan oleh mahkamah tinggi pada hari ini daripada pertuduhan meminda laporan audit 1MDB. Hakim Muhammad Zaini Mazlan yang kini adalah Hakim Mahkamah Rayuan membuat keputusan itu selepas mendapati pihak pendakwaan telah gagal membuktikan kes prima facie kepada kedua-dua yang tertuduh. Mahkamah juga turut membebaskan Arul Kanda Kandasami daripada tuduhan bersubahat dengan Najib uh, melakukan pindaan itu selepas memberikannya sijil indemnity pengecualian liability undang-undang kerana keterangan yang diberikan beliau a uh, beliau berikan adalah benar dan menyeluruh. Najib Razak yang sekarang ini berusia 70 tahun telah didakwa pada 12 Disember tahun 2018 yang lalu telah menggunakan kedudukannya untuk mengarahkan pindaan dilakukan terhadap laporan pengauditan akhir 1MDB sebelum ianya dibentangkan kepada jawatan kuasa kira-kira wang -kira negara PAC untuk mengelakkan sebarang tindakan diambil terhadapnya. Arul Kanda Kandasami sekarang ini 45 tahun pula didakwa telah bersubahat dengan Najib dalam membuat pindaan berkenaan bagi melindunginya daripada tindakan tata tertib sivil atau jenayah yang berkaitan dengan 1MDB. Kedua-dua mereka didakwa mengikut Seksyen 23 Kurungan 1 dan Seksyen 24 Kurungan 1 Akta SPRM yang memperuntukkan hukuman penjara maksimum 20 tahun dan denda 5 kali ganda nilai suapan atau RM10,000 Malaysia mengikut mana yang lebih tinggi jika sabit kesalahan. Pendakwaan telah menutup kesnya pada 7 September tahun lalu selepas memanggil sebanyak 16 saksi bagi memberi keterangan dalam perbicaraan yang berlangsung selama 43 hari bermula 18 Februari 2019. Ia kemudiannya menawarkan 18 saksi kepada pembelaan di antaranya bekas pengerusi PAC sendiri iaitu Datuk Nur Jazlan Mohamed, bekas ketua pesuruhjaya SPRM Tan Sri Zulkifli Ahmad dan bekas CEO 1MDB Datuk Sarul Azal Ibrahim Halmi. Antara saksi utama yang memberikan keterangan terhadap Najib sepanjang perbicaraan ialah Ali Hamsa, bekas ketua audit negara, Tan Sri Amrin Buang dan Tan Sri Dr. Madina Muhammad Dalam prosiding itu pendakwaan Dikendalikan oleh timbalan pendakwa raya Ahmad Akram Garib, manakala tertuduh diwakili oleh Peguam Tan Sri Muhammad Syafi Abdullah dan Datu N. Sivanatan. Najib masih berdepan lagi dengan tiga lagi kes mahkamah termasuk penyelewengan 2.3 bilion dana 1MDB yang kini di peringkat perbicaraan dan setakat ini pendakwaan sudah pun memanggil 44 saksi. Dua lagi kes membabitkan pecah amanah jenayah berjumlah 6.6 bilion berhubung pembayaran kepada International Petroleum Investment Company IPSC dan pengubahan wang haram membabitkan dana SRC International sebanyak 27 juta yang masing-masing masih lagi di peringkat pengurusan kes. Dan yuk nadi suara rakyat bergema di channel ini tahniah diucapkan kepada Datuk Seri Najib Tun Razak dan Arul Kanda Sami serta pasukan peguamnya yang berjaya membebaskan beliau. Kita jumpa lagi sekali lagi saya mengucapkan tahniah, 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 tahniah. Tapi jangan ingat Nah, sudah bebas, ada tiga lagi yang bakal perlu dihadapi oleh Datuk Seri Najib Tun Razak. Kita jumpa lagi. Bye-bye.